warahmatullahi wabarakatuh Sebelum kita memulakan pembelajaran kita pada hari ini marilah kita sama-sama membaca doa sebelum belajar iaitu doa penerang hati Bismillahirrahmanirrahim Rabbishrahli sadri wayassirli amri wahlul uqadatan min lisani yafqahu qawli Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa rabbil alamin mudah-mudahan apa yang akan kita pelajari pada hari ini mudah untuk kita mempelajarinya dan ilmunya akan memberi manfaat kepada kita juga amin ya rabbil alamin mata pelajaran kita ialah solah tajuk kita pada hari ini berkenaan dengan salat sunat yang tidak disunatkan berjemaah dan salat yang disunatkan berjemaah. Objektif pengajaran kita pada hari ini, di akhir pelajaran, murid dapat membezakan di antara salat sunat yang tidak disunatkan berjemaah dan salat yang disunatkan berjemaah. Sembahyang sunat yang tidak disunatkan berjemaah. Ia ya, ada banyak di antaranya ada lapan, yaitu yang pertama sembah yang rawatib, yang kedua sembah yang witir, yang ketiga sembah yang duha, yang keempat sembah yang tahiyatul masjid, yang kelima sembah yang yang keenam sembah yang hajat, yang ketujuh sembah yang tahajud, dan yang kelapan sembah yang tasbih. Kelapan-lapan sembahyang sunat ini ialah sembahyang yang tidak disunatkan berjemaah. Sembahyang rawatib. Sembahyang sunat rawatib ialah sembahyang sunat yang dilakukan sebelum atau selepas sembahyang fardu. Ia terbagi kepada dua bahagian. Bahagian yang pertama dinamakan sunat muakkadah. Sunat yang sangat dituntut melakukannya kerana ibadah ini sentiasa dilakukan dan diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua dinamakan sunat ghairu muakkadah. Sunat yang tidak dituntut melakukannya kerana ibadah. Ini jarang dikerjakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita masuk kepada sunat muakkadah. Antaranya dua rakaat sebelum sembahyang fardu subuh, dua rakaat sebelum sembahyang fardu zuhur, dua rakaat selepas sembahyang fardu zuhur, dua rakaat selepas sembahyang fardu maghrib, dua rakaat selepas, selepas, selepas sembahyang fardu isya, dua rakaat sebelum sembahyang fardu jumaat, dua rakaat selepas sembahyang fardu subuh dan sembahyang sunat witir selepas sembahyang fardu isya. murid-murid berharap -murid dapat menghafal kesemua sembahyang sunat muakkadah ini. Kita beralih kepada sembahyang sunat ghairu muakkadah. Dua rakaat lagi sebelum sembahyang fardu Zuhur. Dua rakaat lagi selepas sembahyang fardu Zuhur. Empat rakaat sebelum sembahyang fardu Asar. Dua rakaat ringan sebelum sembahyang fardu Maghrib dua rakaat sebelum sembahyang fardu isya sembahyang sunat rawatib ia juga digelar dengan qabliyah dan ba'diyah apa yang dimaksudkan dengan qabliyah dan ba'diyah qabliyah qabliyah ialah sembahyang sunat sebelum sembahyang fardu ba'diyah pula sembahyang sunat selepas sembahyang fardu. Murid-murid diharap dapat menghafal apa itu qabliyah dan apa dia ba'diyah. Ba Nota di sini mengatakan wajib disebut qabliyah dan ba'diyah ba dalam berniat bagi sunat fardu zuhur, maghrib, isya dan jumaat. Ah. kita beralih kepada sembah yang witir. Sembah yang witir ialah sembah yang sunat yang bilangan rakaatnya ganjil. Sekurang-kurangnya satu rakaat dan sebanyak-banyaknya sebelas rakaat. Lazimnya, di negara kita Brunei Darussalam, sembah yang witir dilakukan sebanyak tiga rakaat. Waktunya ialah selepas menunaikan sembahyang fardu Aisyah hingga naik fajar sadiq. Kita beralih kepada sembahyang duha. Yang duha ialah sembahyang di waktu pagi. Ia dilakukan sekurang-kurangnya dua rakaat dan sebanyak-banyaknya lapan rakaat. Waktunya dilakukan sesudah matahari terbit, yakni lebih kurang tiga meter atau tiga puluh minit hingga matahari Tengah langit. Seterusnya kita beralih kepada sembahyang Tahiyatul Masjid. Sembahyang Tahiyatul Masjid ialah sembahyang kerana menghormati masjid. Bilangan rakaatnya ialah dua rakaat. Waktunya, waktunya dikerjakan apabila memasuki masjid sebelum duduk. Kita beralih kepada sembahyang Istikharah. Sembahyang istikharah ialah sembahyang memohon kebaikan pada perkara yang hendak dilakukan. Bilangan rakaatnya dua rakaat dan waktunya ialah tidak ditetapkan. Ia boleh dilakukan bila-bila masa kecuali waktu yang diharamkan sembahyang sunat. Terusnya kita beralih kepada sembahyang hajat. Sembahyang hajat ialah sembahyang yang dilakukan apabila memohon sesuatu yang dihajati atau dikehendaki, sama ada untuk dirinya atau orang lain, baik di dalam urusan keduniaan atau keunggamaan. Bilang rakaatnya ialah dua rakaat dan waktunya ia boleh dilakukan bila-bila masa. Sembah yang tahajud. Sembahyang tahajjud bermaksud sembahyang sunat yang dilakukan pada waktu malam setelah bangun daripada tidur dengan syarat selepas menunaikan sembahyang fardu Aisyah. Ia dilakukan sekurang-kurangnya dua rakaat dan boleh dilakukan sebanyak-banyaknya menurut keupayaan diri kerana tidak ada batasan rakaatnya. Waktunya, bila dari selepas tengah malam sesudah sembahyang Aisyah, hingga terbit fajar salat. Kita beralih kepada sembahyang sunat tasbih. Sembahyang tasbih ialah mensucikan kerana sembahyang ini banyak membaca subhanallah yang bermakna maha suci Allah. Bilangan rakaat dan waktunya. Empat rakaat satu salam jika dilakukan pada siang hari. Empat rakaat dua salam jika dilakukan pada malam hari sembahyang tasbih dilakukan sebanyak empat rakaat. Jumlah tasbih yang kita baca ialah 300 kali tasbih. Seterusnya kita beralih kepada sembahyang sunat yang disunatkan berjemaah. Ada empat, iaitu yang pertama sembahyang hari raya puasa, sembahyang minta hujan, sembahyang gerhana matahari dan sembahyang gerhana bulan. Dan terakhir, sembahyang tarawih sembahyang sunat yang disunatkan berjemaah ini harus dilakukan bersendirian. Apa dia sembahyang sunat hari raya? Sembahyang sunat hari raya ialah sembahyang yang dilakukan pada hari raya puasa. Ia dilakukan pada hari raya haji. Ia dilakukan sebanyak dua rakaat. Dan ia dilakukan apabila di waktu dari naik matahari hingga gelincirnya pada hari raya itu, iaitu satu syawal bagi sembahyang hari raya Aidilfitri dan sepuluh Zulhijjah bagi sembahyang hari raya Aidil Adha. Sembahyang Istisqa Sembahyang Istisqa bermaksud memohon agar diturunkan hujan dari Allah ketika berlaku kemarau atau tidak adanya hujan. Ia juga dilakukan ketika berlaku kemarau atau tidak adanya hujan, sama ada siang atau malam. Bayang ini sunat diulangi sehingga dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala akan hajat kita. Dan ia dilakukan sebanyak dua rakaat. Kita beralih kepada sembahyang gerhana matahari dan gerhana bulan. Sembahyang gerhana matahari, yang ini kusufus syams, ialah sembahyang sunat ketika berlakunya gerhana matahari. Sembahyang gerhana bulan pula khushuful qamar. Ia ialah sembahyang sunat ketika berlakunya gerhana bulan. Waktu sembahyang sunat gerhana matahari bila bermula berlakunya gerhana hingga berakhir ketika matahari kembali terang. Waktu sembahyang sunat gerhana bulan pula bermula bila berlakunya gerhana tersebut. Hingga berakhir ketika bulan telah kembali atau terang atau terbitnya matahari. Ia juga dilakukan sebanyak dua rakaat. Seterusnya kita beralih kepada sembahyang sunat taraweh. Sembahyang sunat taraweh, sembahyang sunat yang dikerjakan pada malam-malam bulan Ramadan. Ia dilakukan sebanyak dua puluh rakaat, satu salam bagi tiap-tiap dua rakaat. Waktunya selepas sembahyang fardu Isyak hingga terbit fajar sadiq. Sembahyang sunat tarawih lazimnya ditutup dengan sembahyang sunat witir. Sunat witir pada malam 16 Ramadan hingga 30 Ramadan dibaca doa kunud pada satu rakaat yang akhir. Ini mudah-mudahan apa yang telah dikongsikan dapat memberi manfaat kepada kita semua. كتاب الدعاء بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين وبالله تطرق الهداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته